rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengkabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi daripada mana kita berhenti, kita sedang membicarakan tentang wukuf yang di Arafah. Kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis setelah dia mengatakan faman hadara bi Arafah fi syai'in min hadzal waqti wa huwa aqilun wa lamaran fi lahdatin faqad adraka al-hajj. Sekali lagi berkenaan dengan kewajipan melakukan wukuf, apa yang diwajibkan pertama sekali adalah masanya, iaitu bermula dengan waktu zawal pada 10 Zulhijjah sampai keesokan harinya pada waktu fajar. Maka di sini penulis mengatakan pada mana-mana masa yang beliau melakukan wukuf walaupun sebentar, maka sah hajinya. Sah hajinya. Ini adalah kita mengatakan keadaan yang paling minimum. Dengan syarat juga wahwa aqilun, dalam keadaan yang dia berakal. Bukan gila, bukan dalam keadaan pingsan sebagai misal. Maka dia berakal. Walau maran, ataupun dia dalam keadaan dia berlalu. Dia berlalu, dia tidak menetap, dia hanya berlalu. Maka fi lahdatin, dalam satu masa, faqad adrakal hajj, sah wukuf ni. Wa man fatahu dhalika aw waqafa murman alaihi faqad fatahu al-hajj. Dan penulis mengatakan barang siapa yang pingsan, dalam keadaan pingsan dia melakukan wukuf, maka terlepas haji baginya. Wukuf ini tidak sah. Apabila wukuf ini tidak sah, maka haji ini tidak sah. Maka apa yang diwajibkan dia melakukan, fayatahallalu bi fi'li umrah. Ini saya rasa minggu lepas juga saya membicarakan ini. Barang siapa yang terlepas wukuf di Arafah, maka dia terus langsung melakukan umrah. Dia terus langsung melakukan umrah. Fayatufu wa yas'a wa yahliq. Jadi dia kembali ke Makkah, dia melakukan tawaf, dia melakukan sa'i dan dia mencukuri rambutnya. Jadi dia telah melakukan tahallul daripada umrah. Wa qad halla min ihramihi. Itu caranya untuk dia keluar daripada ihram. Wajib dia melakukan amalan umrah. Dan diwajibkan dia melakukan qada sebab hajinya tidak sah. Ini disebutkan oleh penulis di sini, wajibu alaihi al-qada. Diwajibkan dia melakukan qada bagi haji. Wadam, wajib dia bayar dam lil fawat sebab dia tidak terlepas daripada melakukan wukuf. Mislu damit tamattu', sama seperti dam at-tamattu'. Jadi ini yang kita akhir sekali membicarakan pada minggu yang lepas. Jadi pengajian kita pada hari ini insya-Allah akan bermula di sini. Di sini dikatakan al-ifadatu ilal Muzdalifah, pergi dan bergerak kepada Muzdalifah. Jadi setelah kita melakukan wukuf di Arafah, maka daripada kewajipan haji adalah kita bermalam di Muzdalifah. Jadi Muzdalifah ini satu daerah dekat dengan Arafah. Jadi ada jemaah yang berjalan kaki, ada jemaah yang menaiki bas dan sebagainya, dan biasanya ini masanya ramai manusia berada di tempat itu dan berlaku jam. Biasanya berlaku jam di sini. Itu sebab ramai orang mereka hanya berjalan kaki, tidak sanggup naik kenderaan. Faida gharibati syamsu, apabila terbenam matahari. Jadi sekarang berkenaan dengan wukuf di Arafah, kita mengatakan ia bermula pada waktu zawal. Maka kita bermula daripada waktu zawal. Sebelum itu kita berada di Mina. Kita bermalam di Mina sebelum itu. Bila masuk kepada waktu zawal, kita masuk kepada Arafah. Seperti mana kita mengatakan. Maka khatib menyampaikan khutbah di sana. Dan kita melakukan salat zuhur dengan asar jamak. Dan selepas itu disunatkan kita membanyakkan doa dan zikir dan ingat kepada Allah sehingga terbenamnya matahari. Apabila terbenamnya matahari, maka kita berangkat untuk pergi ke Muzdalifah. Dan kita tidak melakukan salat maghrib, sebab kita akan melakukan salat maghrib dan isya jamak. Jamak di mana? Di Muzdalifah. Ini adalah seperti mana yang dilakukan Nabi SAW.
Jadi ini keadaannya. Afadu ila Muzdalifah dzakirina mulabbina bisakinatin wa waqar. Jadi bila kita bergerak daripada Arafah ini kepada Muzdalifah, kita meneruskan talbiyah dalam keadaan kita meneruskan azkar dan zikir dan talbiyah bisakinatin wa waqar. Maka disunatkan kita bergerak yakni dengan keadaan sakinah dan waqar, yakni dalam keadaan tenang. Dalam keadaan yang ini tenang dan bukan ini dengan keadaan yang tergopoh-gapah. Maka ini bercanggah dengan sunnah. Maka bila kita bergerak ini, pada masa ini disunatkan kita bergerak dalam keadaan berzikir dan dalam keadaan tenang. Bi ghairi muzahamatin wa idha'in. Bi ghairi muzahama, yakni tanpa yakni kita kita mengatakan menolak yang ini satu dan ini dengan yang lain. Yang ini misalan kebiasaan yang ini yang berlaku kalau sekiranya ramai sangat yang ini manusia akan berlaku tolak menolak. Tolak yang ini menolak sebab yang ini ramai sangat yang ini orang, maka tidak disunatkan yang ini kita melakukan sedemikian. Wa idza yakni kita menyakiti yang ini orang lain, yang ini misalan dengan kita menipu orang atau memijak orang. Wa darbi dawab, hatta penulis ini di sini mengatakan dielakkan daripada memukul binatang tunggangan. Zaman sekarang yang ini misalan dengan horn. Zaman sekarang kita naik kenderaan, maka elakkan daripada kita horn yang ini, melainkan kalau sekiranya ada kecemasan ataupun seseorang itu yang ini misalan dalam bahagia, tidak ada masalah kita horn. Ini kalau kita drive, tapi biasanya kita jemaah Singapura manalah kita nak drive dekat sana. Jadi ini bagi drivers, bagi orang yang menaiki kenderaan, elakkan daripada perkara seperti ini. Faman wajada furjatan asra'a. Apabila seorang itu mendapat tempat kosong ini untuk dia bergerak, maka dia mempercepatkannya. Wa yu'akhirun al-maghrib. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, melambatkan salat maghrib. Jadi kita melakukan salat maghrib ini dan isya jamak takhir. Kita melakukan jamak ini bagi salat isya maghrib dan isya jamak takhir. Ini yang penulis ini mengatakan di sini, liyajma'uha bi Muzdalifah ma'al isya, supaya dia dapat melakukan salat maghrib dan isya di Muzdalifah. Fa idza wasaluha, apabila dia sampai yakni kepadanya, yakni kepada Muzdalifah, nazalu wa sallu wa batu biha, dan mereka turun dan melakukan salat yang di sana dan bermalam di sana. Ini yang sebahagian daripadanya kita mengatakan perkara yang disunatkan, sebahagian daripadanya perkara yang diwajibkan. Bermalam yang ini, sebahagian malam di Muzdalifah ada perkara yang wajib, manakala sunnahnya adalah bermalam yakni sampai subuh. Walaupun zaman sekarang yang ini kebanyakan jemaah tidak melakukannya. Yakni Nabi SAW yakni bermalam di Muzdalifah sampai subuh dan melakukan subuh di Muzdalifah. Wa salla wa subha awal al-waqt. Jadi melakukan salat subuh pada awal waktu, yakni pada apabila azan, melakukan salat sunat terus yakni melakukan. Ini adalah disunatkan. Dilakukan salat subuh di sana. Wa yakhuduna minha hasal jimar. Maka di Muzdalifah kita mengumpulkan batu-batu untuk kita melakukan lontar nanti di Jamratul Aqabah dan Jamratul Wusta dan yang lain. Maka kita mengambil batu-batu, disunatkan kita mengambil daripada Muzdalifah. Sab'a hasayat laqatan la taksiran. Jadi kita mengambil 7 batu bagi tiap-tiap jamrah. Jadi kita ada 3 jamrah, maka sekurang-kurangnya kita mesti ada 21 batu. 21 batu. Ini adalah pada hari yang pertama. Selepas itu hari tasyrik ini yang kedua dan yang ketiga sebagai misal. Maka 21 kita kali 3. 21 kita kali 3 kita dapat 63. Jadi kita boleh kumpulkan yang ni batu 63. Bagi mereka yang nak tinggal di Mina sampai akhir hari tasyrik, maksudnya 3 hari yang ni di Mina daripada hari tasyrik, maka tambah lagi 21. Jadi ini adalah jumlah yang ni batu yang kita mengambilnya. Laqatan la taksiran. Yang ni kita mengutip ini batu bukan memecahkan. Yang ini bukan maksudnya kita mengambil batu yang besar, lepas tu kita pecahkannya, lepas itu kita ambil daripadanya. Maka ini tidak disunatkan. Disunatkan yang ini kita mengumpul batu yang kita jumpa. Bukan yang ini memecahkan yang ini batu. Wal afdalu biqadril baqilla. Ya, batu yang paling afdal, penulis di sini mengatakan, sebab batu pun kita mengatakan ada batu yang besar, ada batu yang kecil. Jadi apakah saiz yang paling afdal? Apakah jenis yang ini batu? Adakah disunatkan kita mengambil yang ini batu yang besar? Sebab ada orang yang fahamannya kita nak lontar syaitan. Syaitan yang ni kalau kita gunakan batu yang besar, maka syaitan akan rasa lebih sakit. Tapi kalau kita gunakan batu yang kecil, tak sebenarnya bukan begitu ya. Maka yang disunatkan adalah kita mengambil yakni batu
kadarnya penulis mengatakan di sini dia punya saiz ya, seperti saiz baqilla. Baqilla ini seperti kalau dalam bahasa kita panggil kacang pul. Jadi kita lihat kacang pul berapa besar. Begitulah batunya. Yang ini maksudnya batu yang kecil. Batu yang kecil. Wa yaqifuna ba'da salati 'ala al-masy'aril haram. Jadi di Muzdalifah ni ada sebuah yang ni bukit kecil. Ini dikenali sebagai Masy'aril Haram. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quranul Karim, fa idza afattum min arafat fadhkurullaha 'indal masy'aril haram. Ingatlah kepada Allah Subhanahu wa taala di tempat Masy'aril Haram. Jadi ini adalah sebuah yang ni kawasan di Muzdalifah dikenali sebagai Masy'aril Haram. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita untuk kita mengingatinya di tempat ini. Sebab ini adalah tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka penulis mensyarahkan di mana tempat ini. Dia mengatakan wa huwa jabalun saghirun fi akhir Muzdalifah. Dia adalah bukit yang kecil di akhir ini Muzdalifah. Wa yundabu su'uduhu in amkan. Kalau sekiranya seorang itu mampu menaiki bukit ini, maka lebih afdal ini dia menaikinya. Wa hunalika bina'un muhdas. Penulis mengatakan pada zamannya ada bangunan yang dibina di sebuah yang di tempat ini di Muzdalifah, dikatakan itu adalah Masy'aril Haram. Maka di sini penulis ini mengatakan ini bukan ini Masy'aril Haram. Tapi zaman sekarang sudah tidak ada perkara seperti ini. Zaman sekarang segala-galanya yang ini dikosongkan. Alhamdulillah. Maka kita akan lihat ini tempat-tempat ini yang ada, yang semula jadi ini di sana. Yaqulul awam innahul masy'aril haram wa laysa kadzalik. Sebagian orang awam pada zaman ini mengatakan bangunan itu adalah Masy'aril Haram. Maka beliau mengatakan wa laysa kadzalik. Itu bukan ini Masy'aril Haram. Jadi Masy'aril Haram dia adalah bukit yang kecil pada akhir ini Muzdalifah. Wa yuksiruna talbiya wa du'a, seperti mana pada wukuf kita begitu juga yang di Muzdalifah. Jadi apakah disunatkan kita melakukan di Muzdalifah? Kita membanyakkan talbiyah dan membanyakkan doa, membanyakkan zikir mustaqbilin al-qiblah, dalam keadaan kita menghadap kepada kiblat. Wa yaqulun, dan doa kita baca Allahumma kama awqaftana fihi, ya Allah seperti mana engkau telah mewukufkan kami di dalamnya. Wa araitana iya, engkau telah memperlihatkan kami tentang tempat ini. Fa waffiqna li dzikrika kama hadaitana, berikanlah kami taufik yang mana dengannya dapat kita mengingatimu seperti mana engkau telah memberikan hidayah kepada kami. Waghfir lana, ampunkanlah kami. Warhamna, rahmatilah kami. Kama wa'adtana, seperti mana engkau telah menjanjikan, yang mana engkau telah menyebutkan di dalam Al-Quranul Karim. Wa qawlukal haq, dan apa yang kau mengatakan adalah haq. Fa idza afattum min arafat fadhkurullaha 'indal masy'aril haram. Apabila kamu keluar daripada Arafat, maka ingatilah Allah di sisi Masy'aril Haram. Wadhkuruh, ingatlah kepada Allah. Kama hadakum, seperti mana Allah telah memberikan hidayah kepada kamu. Wa in kuntum min qablihi laminad dhalin, walaupun kamu yang ini sebelum itu dalam keadaan sesat, Allah telah memberikan kamu hidayah. Maka ingatilah Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan hidayah apabila kamu sampai di tempat-tempat yang bahagia ini. Summa afidhu min haitsu afadhan nas, dan Allah juga mengatakan dan pergilah seperti mana manusia yang ini berpergian. Wastaghfirullah, dan mintalah Allah yang ini keampunan, istighfar. Innallaha ghafurur rahim. Allah itu Maha yang ini pengampun lagi Maha merahmati. Rabbana atina, disunatkan kita baca doa ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yang ini kita berdoa Allah memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan selamatkan kita daripada azab api neraka. Selepas itu, sekarang setelah ini kita bermalam ini di Muzdalifah, dan waktu kewajipan bermalam di Muzdalifah ini untuk kita faham adalah dia selepas tengah malam. Jadi ada 3 perkara yang waktu kewajipannya, waktu pelaksanaannya masuk pada setengah malam 10 Zulhijjah. Pertama sekali adalah waktu bermalam ini di Muzdalifah. Yang kedua adalah tawaf ini ifadah. Dan yang ketiga adalah lontar yang ini jamrah. Yang ketiga adalah yakni mencukur. Mencukur. Yang ketiga adalah yakni mencukur. Jadi apabila kita bermalam ini di Muzdalifah, kadar ini yang paling minimum adalah kita bermalam ini seketika. Tetapi penulis ini beliau menukilkan ini sunnah, iaitu sampai ini pagi solat subuh. Jadi ikut ini kepada apa yang disebutkan oleh penulis, kita melakukan solat subuh di Muzdalifah, dan selepas itu ini kita bergerak ini ke Mina.
kita bergerak ke Mina. Bilakah kita bergerak di Mina? Di sini beliau mengatakan faida asfara jiddan, apabila kita mendapati langit ini isfar. Isfar ini maksudnya dia sudah terang. Apabila langit ini sudah menjadi terang, maka kita bergerak menuju kepada Mina. Sekali lagi bi waqarin wa sakinatin, dengan keadaan ketenangan dan tidak bergopah-gopah qabla tulu'i syams, sebelum terbitnya matahari. Bilakah kita bergerak ke Mina? Sebelum terbitnya matahari. Fa idza wasalu ila wadi muhassir, apabila kita sampai kepada wadi muhassir, tempat wadi yang dikenali sebagai muhassir, ini adalah wadi biasa kita akan menempuhnya, apabila kita masuk ke Mina. Wa huwa biqurbi Mina, dia dekat dengan Mina. Jadi apabila kita sampai kepada tempat ini, asra'u qadra ramyati hajarin, kita mempercepatkan perjalanan kita apabila kita sampai kepada tempat ini. Summa yaslukuna tariqal wusta allati tarmihim ala jamratil aqabah. Selepas itu kita memasuki jalan tengah yang membawa kepada Jamratul Aqabah. Kama ya'tunaha wa hum rukban yarmuna Jamratul Aqabah bitilkal hasayat as-sab' al-muttaqata minal Muzdalifah. Dan lepas itu penulis membicarakan tentang melontar Jamratul Aqabah, dan ini biasa dilakukan selepas waktu terbitnya matahari. Ini adalah masanya yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan biasanya inilah masanya paling ramai orang yang melakukan jamrah. Dan kita telah sampai kepada hari ke-10 daripada Zulhijjah. Ini yang kita berada daripada hari raya Idul Fitri ataupun Yaumun Nahar. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini. Insya-Allah kita akan meneruskan yang seterusnya pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.